Calon atau ejen yang terlibat dalam aktiviti kempen pada pilihan raya negeri ke-12 Sarawak perlu mengemukakan keputusan ujian saringan COVID-19 negatif ketika membuat permohonan permit berkempen. Syarat ini wajib dipatuhi sebelum setiap borang permohonan untuk berkempen pada pilihan raya negeri ke-12 diluluskan oleh pihak polis. Ketua Polis Daerah Kenawi Deputi Superintendent Tega Bilom berkata kegagalan untuk memenuhi syarat itu akan menyebabkan permohonan kempen ditolak. Sehingga 11 Disember ini, IPD Kenawi telah meluluskan sebanyak 7 permit daripada calon-calon yang bertanding di Dun, Macan dan Ngemah sehingga 10 Disember 2021. 7 permit yang dikeluarkan termasuk 4 daripada 5 calon yang bertanding di Dun, Macan, manakala hanya 3 permohonan diterima daripada Dun, Ngemah. Hanya seorang calon tidak memohon permit untuk berkempen, iaitu calon dari parti aspirasi untuk Dun Macan. Manakala di Dun Ngemah, hanya 3 calon sudah diluluskan permohonan permit mereka, manakala 1 permohonan telah ditolak kerana tidak lengkap dan 1 lagi belum mendapat ujian COVID-19. Semua ejen calon yang terlibat dalam kempen mestilah mengemukakan keputusan, iaitu negatif ujian COVID-19 setiap 2 hari. Misalnya, sekiranya ada 5 orang ejen parti yang akan menjalankan aktiviti kempen di sesebuah rumah panjang, maka kesemua individu terbabit perlu melampirkan bersama keputusan negatif ujian kendiri COVID-19 yang dilampirkan bersama borang permohonan permit mereka sebelum ianya diluluskan. Pihaknya akan meneliti setiap permohonan berkempen selaras dengan peraturan yang dikeluarkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Mengenai jaminan keselamatan semasa hari mengundi pada 18 Disember nanti, Tega memberitahu bahawa seramai 121 anggota akan ditugaskan di 50 buah pusat mengundi termasuk 34 di Macan dan 16 di Ngemah.